Humanamente con Jamie. Y nada, está un hielo, Lupi. Este no hay nada, está un hielo. Está un hielo, Lupi. Es no bullo. ¡Chao! ¡Oh, wow! ¡Ya! ¡Gabi!
Bị mất tải tôi. Đây. Ủa?
Oh, kita kuih kena dekor, kena di mulut. Oh, waduh, kalau naik kita ni rasa habis geng rasa tu eh. Adik beradik, adik beradik. Kalau senyap ni. Tak aduk kata. Rasa ya. Kira. Bagai. Predator. Tekonya kan diri ya. Jik dalam mulut. Jik dalam mulut. Osok ye oi. Ha. Naik apa? Saya. Banyak dah ikan ni. Ikan lah kan. Ada ikan. Aduh. Main mumpung.
Muja ada. Yeah.